Dia dengan suami sama, kan? Sama, abang pun sama juga. Selagi menua hidup, selagi menua ada dengan abang, abang sendiri dulu. Abang cinta kan ni? Tolong faham abang boleh tak? Boleh expect abang faham dulu, tapi boleh tak faham abang? Bukan, tak, tak. Kalau abang nak kahwin dengan dia, pergilah kahwin dengan dia. Tapi abang kena lepas dulu. Sayangkan dia. Okay. But at the same time, abang sayangkan dia.